Pengurusan Surau Al-Hikmah Kesidang Melaka mengambil inisiatif tersendiri membantu golongan asnaf dan B40 apabila melaksanakan stok bekalan daging korban bagi keperluan makanan kumpulan itu untuk tempoh 4 bulan akan datang. Stok berkenaan dijangka dapat memberi manfaat kepada hampir 5,000 asnaf sekitar daerah Melaka Tengah yang terkesan dengan kenaikan harga bahan makanan terutamanya daging. Laporannya dalam Potret Inspirasi. Menurut pengurusi surau berkenaan Muhammad Khairul Zaki Misbah, ini bagi memastikan tidak berlaku lambakan daging daripada hampir 60 ekor lembu dan kambing yang dikorbankan di surau itu pada tahun ini. Menurutnya, semua daging sembelihan itu akan disimpan di dalam peti sejuk beku milik koperasi surau itu yang dijangka mencukupi untuk agihan sehingga Oktober ini. Kalau kita lihat kepada statistik asnaf di terutama di kawasan daerah Melaka Tengah ni, insya-Allah lebih kurang dalam selepas daripada Zulhijjah mungkin Muharram sampai Rabiul Awal masih ada stok daging korban untuk asnaf kita agihkan. Jadi kalau sekiranya ada di kalangan asnaf yang dengar maklumat ini, mereka boleh berhubung dengan koperasi Surau Al-Hikmah kerana kita memang menyediakan stok kepada asnaf bagi daging korban bagi tahun ini, insya-Allah. Ujar Muhammad Khairul Zaki, program ibadah korban kali ini adalah yang terbesar di Melaka melibatkan 52 ekor lembu dan 6 kambing. Jelasnya, ekoran bilangan ternakan yang banyak menyaksikan kerja-kerja penyembelihan bermula jam 12.30 malam semalam. Daripada jumlah lembu terbabit, seekor lembu sado seberat 730 kg turut menjadi perhatian orang ramai yang hadir pada program berkenaan. Selain program ibadah korban itu, katanya pengurusan surau berkenaan turut mengadakan karnival bagi memeriahkan lagi sambutan Hari Raya Aidiladha.